Faizal Saari buat kali pertama meminta maaf atas segala kekecohan timbul ekoran kegagalannya hadir pada sesi latihan skuad hoki kebangsaan sejak bulan lalu. Namun beliau menegaskan kedua-dua pihak iaitu dirinya dan Konfederasi Hoki Malaysia MHC bersalah dalam perkara ini. Sementara itu, jurulatih hoki kebangsaan Tai Beng Hai menegaskan Faizal bukan anak emas MHC dan dia perlu menjalani ujian kecergasan sebelum boleh diserap ke dalam skuad negara. Untuk mendapatkan khidmat bekas Pulang Bertrat Negara, Josiah sebagai pengurus pasukan berbasikal trek tidak kesampaian apabila jago trek itu memutuskan untuk memilih kerjaya lain. Ketua Pengarah Majlis Sukan Negara MSN, Dato' Ahmad Syapawi Ismail berkata, pihaknya dan Persatuan Kebangsaan Berbasikal Malaysia PKBM akur dengan keputusan Josiah. Pemilihan Josiah bagi mengembangkan kerjayanya dalam bidang penyiaran sukan di samping memberi fokus kepada perniagaan.